rahim. Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh. Hari ini saya berada di luar mahkamah Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur selesai mendengar keputusan yang dibuat oleh Mahkamah Tinggi berhubung dengan uh, semakan kehakiman yang dibawa oleh Datuk Seri Najib Razak melalui peguamnya untuk uh, satu perintah mandamus bagi mahkamah memerintahkan badan-badan kerajaan yang uh, berkewajipan untuk melaksanakan titah addendum. Keputusan hari ini Secara ringkasnya semua poin yang dibawa oleh peguam Tansi Syafi mewakili Datuk Seri Najib semua poin telah diputuskan tidak memihak kepada Datuk Seri Najib on all counts maksudnya atas apa-apa isu pun semuanya diputuskan oleh mahkamah tidak memihak kepada Datuk Seri Najib tetapi yang paling utama ialah keputusan mahkamah hari ini secara ringkasnya membawa beberapa implikasi yang penting yang pertama mahkamah menyatakan bahawa titah addendum yang dibuat oleh Kebawah Dunia Maha Mulia Seri Paduka Baginda dan Pertuan Agung pada masa tersebut iaitu Sultan Pahang adalah satu titah yang tidak sah ini adalah kali pertama dalam ingatan saya mahkamah memakaikan dirinya dengan satu bidang kuasa dan memutuskan bahawa titah yang dibuat oleh Yang di-Pertuan Agong adalah tidak sah. This is the first time. Sebelum ini tidak pernah ingat dalam ingatan saya ada mana-mana titah yang dibuat oleh Yang di-Pertuan Agong dibawa ke mahkamah dan mahkamah memakaikan dirinya dengan bidang kuasa dan mengatakan titah itu tidak sah. Yang kedua, mahkamah juga memutuskan bahawa kuasa yang dipertuan agung di bawah artikel 42 bawah pengampunan dan memberi kelegaan hukum adalah tertakluk kepada prosedur yang ditetapkan oleh perlembagaan. Now kita tahu bahawa perlembagaan tidak menetapkan prosedur. Undang-undang berkenaan prosedur mesti ada di luar kerangka uh, perlembagaan. Perlembagaan menetapkan hukum dan rukun rukun berkenaan dengan pemberian uh, pengampunan tidak menyatakan bahawa yang di, kuasa yang dipertuan agung kuasa mutlak yang dipertuan agung untuk membuat uh, keputusan mesti dibuat di hadapan jemaah pengampunan tidak ada prosedur yang mengatakan tersebut. Jadi tapi hari ini mahkamah mengatakan bahawa ia mesti dibuat berdasarkan kepada prosedur yang telah ditetapkan ataupun mengikut kerangka yang ditetapkan oleh perlembagaan. Nah ini bagi saya juga tidak bertepatan dengan peruntukan yang ada dalam undang-undang. Selain itu mahkamah hari ini aa, bagi saya telah juga memakaikan diri dia dengan bidang kuasa satu perkara yang yang membawa implikasi yang sangat jauh kerana hari ini mungkin titah addendum akan datang kita tidak tahu apa lagi titah yang dibuat oleh Yang di-Pertuan Agong atau mana-mana Raja -mana Melayu boleh menjadi subjek yang dipersoalkan di mahkamah dan boleh dibatalkan oleh mahkamah atas alasan bahawa mereka mempunyai bidang kuasa berbuat demikian selain itu mahkamah juga membuat keputusan bahawa titah addendum ini adalah merupakan pengampunan bukan lega hukum kerana hujah Tan Sri Syafi bahawa uh, titah addendum ni adalah susulan kepada kuasa pengampunan yang telah dilaksanakan Susulan daripada itu, baginda juga bertindak untuk memberi lega hukum dengan Dalam erti kata bahawa hukuman berbaki itu dijalankan melalui pemenjaraan di rumah Bukan di penjara Tetapi uh, mahkamah memutuskan bahawa sama ada pengampunan ataupun lega hukum Dia masih tertakluk di bawah artikel 42 Hujah Tan Sri Syafiq ialah lega hukum tidak tertakluk kepada nasihat yang diberikan oleh Peguam Negara dan Lembaga Pengampunan. Peguam Negara dan Lembaga Pengampunan cuma memberi nasihat mengenai pengampunan, bukan mengenai lega hukum. Jadi ini juga perkara yang dipertikaikan. Apa yang telah dibangkitkan oleh Tan Sri Syafiq ini selepas keputusan dibacakan ialah bahawa beliau akan mengemukakan rayuan serta-merta terhadap keputusan ini dan kes ini kemudiannya akan diputuskan oleh mahkamah rayuan bila rayuan telah sedia untuk diperbicarakan sementara itu kita berpeluang untuk memperhalusi isu-isu yang berbangkit dalam perkara ini kerana ini adalah isu-isu yang melibatkan keperlembagaan dan ia menyentuh mengenai kuasa raja-raja mungkin masanya sudah sampai untuk UMNO mempelopori untuk UMNO mempelopori langkah untuk membawa satu memorandum atau petition kepada majlis raja-raja Untuk mengkaji Apa implikasi keputusan hari ini Sama ada mahkamah boleh memakaikan dirinya dengan bidang kuasa Dan menjadi pemutus Sama ada sesuatu titah yang dibuat oleh raja-raja Melayu itu Sah atau tidak sah pada khidmat mahkamah Ini adalah satu isu keperlembagaan jadi saya berharap ada langkah positif yang dibawa oleh kepimpinan AMNO sebab AMNO memang mempunyai sejarah yang panjang memperjuangkan kedudukan raja-raja. So ini saya cakap di luar sedikit daripada kerangka perundangan, ini adalah saranan politik saya kepada kepimpinan AMNO sampai masanya mungkin kita patut membawa petisyen dan memorandum kerana ini bukan berkaitan Datuk Seri Najib saja. Ini berkaitan raja-raja Melayu maka kita mesti menjadi sekali lagi pejuang pelopor kepada uh, langkah untuk kuasa dan institusi raja Melayu itu diangkat ke kedudukan yang paling tinggi dan perlembagaan negara itu berkisar kepada kuasa itu dia tidak boleh mengakas dan memangkah kuasa yang ada sekian wabillahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh hidup